Tapi korang jangan risau eh. Sini dia tulis halal. Takkan dekat Arab tak halal. Manalah tahu. Oh my god! Wow! Masak! Masak gila tak kasi raspberry pun? Hey guys, assalamualaikum. It's me for yourself and welcome back to my channel. So hari ni Safa macam nak buat jajan-jajan Arab. Sebelum kita mulakan video kita kali ni, jangan lupa untuk subscribe, like and share this video. Jangan lupa untuk turn on notification macam biasa, okay? So, yeah, jom. So dia sekarang Safa nak rasa takis ni. Macam kopok ni macam rare sikit sebab dia tulis limau. Macam limau dengan cili. So tak tahu lah kalau dia spicy ke apa kan. Nampak macam spicy masam-masam. Sebab lidah orang Arab ni kita tak boleh percaya. Sebab kadang masin, kadang masam-masam sangat. Kadang nak kata pedas, ini orang tak makan pedas. Macam mana nak buka ni? Wih, merah sih. Tengok tu dalam dia. Merah. Tengok ni merah dia. Merah macam kala ramen. Bismillahirrahmanirrahim. Oh my god! Wow! Masam. Pedas. Tapi not bad. Sedap. Pedas-pedas okay. Masam. Rasa macam kupu-kupu tom yum. Tapi dia pedas. Pedas cili, cili apa? Cili flakes. Tapi terasa lah pedas dia. Tapi sedap. Tapi sedap. Oh, limau-limau. Tapi masam. Dia kunyah, dia rasa pedas. Bila dia terkena air liur, dia rasa masam. Apa combination dia tu? Bijak lah buat. Bijak. Hilang lah sikit craving kita makan pedas. Boleh beli ni esok. Boleh beli lagi. Buat ngonya-ngonya dalam flight nanti. Sebab dekat sini memang tak sempat nak makan-makan ni. Malam macam ni dah habis lepas isyap semua baru boleh relax. Kalau kat sini kita terkejar-kejarkan masa solat jemaah tu. Awal sebab waktu kan. Sebab bila solat kat Masjid Nabawi kan dapat 1000 pahala. So rugi tak solat kat masjid. Lagipun turun hotel je selang berapa bangunan dah masjid dah. Tu tak ada lah. Tapi once bila nak turun je, turun lift, sumpah lama. Ramai. Sebab semua orang nak turun lift pergi masjid. So seeloknya kita orang jadi macam like Zuhur, Asar sekali, lepas tu Maghrib, Isyak sekali yang macam tu. So tak balik hotel, macam like antara Asar dengan Maghrib tu yang jauh. Tak, semua dekat-dekat. Semua dekat-dekat. Semua dekat-dekat dia macam cepat sangat waktu berlalu. Dia macam 2 jam solat. 2 jam solat. 2 jam solat. Subuh lah. Subuh Zuhur tu lama sikit lah. Kita boleh jalan-jalan, melontar. Dapat jarak-jarak pergi mana, melontar. Melontar, dekat sini kita panggil shopping. Orang-orang sini macam makcik-makcik, tour guide semua cakap melontar. Padahal shopping lah macam tu. Padahal kita pergi membeli belah. Mula buat saya macam terkejut. Melontar? Melontar kena melontar ke? You pun ada melontar ke? Sebab pergi haji dia ada melontar. Melontar jamrah kan? Kita je first time. So macam melontar? Melontar ke? Ya, shopping. Dia kata melontar duit. Dia kata. So kita ada lagi tiga. Ni jajan yang rare lah. Ni memang Arab punya lah. Sebab Safa tak pernah jumpa this one. Dua ni dekat mana-mana Thailand ke tak ada. Tak pernah jumpa lagi. Ni memang I think memang local brand Arab. Tapi made in China. Alamak, salah. Tak tahu lah, tapi yang dia punya mengarut dah gula. Arab-Arab ni semua like memang bahasa Arab. Ini brand Brand Blaster. Maksudnya ni masam. Dia ada tiga flavor, black currant, strawberry strawberry dengan raspberry. Cepat-cepat rasa, tak sabar. So, siapa nak rasa yang ni? Sebab ni macam ni tau, sebab dia kan sour dia ni, masam dia ni sampai tahap 5. So, korang boleh rate lah berapa sampai tahap 5 macam tu. Nampak tak? Dia macam main apa skin ni? Main apa? Macam bimbozel. Bimbozel. Lebih kurang macam tu lah. So, ini
Mimosa dalam dia gula-gula. Alah, cakap itu kau tak payah letak dalam gula. Itu kau tak payah buat packaging, no. Alah. Apa nok-nok ni? Allah. Oh, dia macam kalau sama je. Kalau dia sama je. Patutnya dia boleh buat macam bimboza like taraf je tu. Lepas tu teka dapat apa. Ah, patutnya macam tu. Mungkin dia salah ni kot kan. Tapi korang jangan risau kan. Sini dia tulis halal. Takkan dekat Arab tak halal. Manalah tahu. Mana ada Arab. Tapi masih semua halal lah kan. Sebab dia semua kan tanah haram. Tanah haram. Nabi Muhammad jadikan Madinah tanah haram. Nabi Ibrahim jadikan Makkah jadi tanah haram. Gitulah. So diharamkan untuk orang-orang kafir datang. Gitulah. Ustaz kata. Safa tak pandai sangat. Kalau salah, perbetulkanlah ya. So, kita banyak lagi ilmu agama kena belajar. Even ada dah basic-basic. Kita dulu kan belajar juga kat sekolah. Tapi ilmu kita cetek lagi. Tapi kita belajar basic-basic yang betul-betul basic. Senang mana? Oh no! Masak! Masak gila tak kasi rasa diri pun? Eh, terasa lagi masak benda ni. Dia tak apa ni? Ada tak garam pun ada kak? Dia kata sour hard candy with sour powder inside strawberry. Oh. Kenapa kau beli ni Mbah Aziz? Dalam ni ada powder lah. Strawberry, raspberry and black colour. Yelah, yang luar ni lah dia salut powder. Aku rasa dia macam gula masam. Gula masam yang kita selalu beli. Apa? Sour yang sour sweet. Sour sweet tu. Dia luar salut dan masam. Lepas tu dah dalam dia manis. Tapi tak boleh lah macam ni. Bila nak habis dia punya masam macam tu? Rani kau tahu rasa macam ni? Pernah makan betul. Pernah makan yang macam botol tu tak? Sebut botol tu. Tapi dia macam naik dua kali, tiga kali masam daripada tu. Tak, ni betul-betul yang sebut macam botol yang aku. Ni betul-betul macam tu. Kulit. Kulit limau. Kulit limau yang masam dengan kelat tu. Kan? Tapi aku rasa yang tu boleh telan lagi lah. Ni tak ada telan. Patutlah dia kata brand blaster. Ha, memang pecah otak aku nak main translate ke apa masam ni. This one I. Dia tak bagus ya. Jangan habiskan. Tak bagus. Dia tak bagus untuk otak. Otak tak suka masam. Otak keliru. Cannot. Ini pula, ni pula. So this one. Oh, ini pula yang sama. Sebab aku tengok macam like, oh ada budak Arab tu ambil. Aku cakap, oh sedap lah kot. Aku tengok dia usah macam benda lah ni. So aku cakap, oh okay. Sebab packaging dia menarik. Oh, ni spray. Allah, spray. Masam juga. Macam ni. Huh. Okay. This one candy spray. Dia suruh sour scale dia berapa sampai 5 itu. Gitu. Patut ke rasa? Patut kah? Boleh rasa. 1, 2, 3. Ni apa? Candy. Dia tak masam. Rasa? Okey leh dari tadi. Tak leh, okey leh. Ini bagus ni untuk kita sakit tekak. Rasa macam telur limau. Limau-limau manis sikit. Limau yang dah masak sikit. Hai, ini strawberry flavor. Ini ya, basis boleh, tak boleh. Kita beli. Tengok, bawah tu pun dia dah tulis super sour berry candy. Tapi Safa ingat, alah Safa ingat dia yang gencu tu. Mempunyai spray. Tak perasan nanti spray. Okay, this one siapa okay. Rate? This one 7 per 10 lah. 7 per 10. Yang this one kosong per 10. Kosong per 10. Kecelaruan otak. Ya, yeah, betul. Sangat otak saya tak boleh terima. Lidah lagi lah tak boleh terima. So, yang ni. Tada, Safa teringat this one sebab cerita Pak Sojun. Yang security Kim tu. Kan gula karamel gitu. So, I nak try lah. Tak ada orang nak bagi I kan. I beli lah sendiri.
Di mana nak buka ni? Oh, I told you. Ini je. Memang dia tak ada plastik ke? Ha. This one I think caramel lah. Ni macam cloud nine. Ingat tak dulu ada cloud nine yang macam ni? Tapi dah pecah pula. Cloud nine. Jadi terasa. Sedap ke caramel arak? Alah, sama je. Kau nak rasa dia sama macam kopi ko caramel. Kopi O, kopi yang atas tu, lepas tu kopi bawah. Kopi susu tu. Ah, kopi susu. The last one. The last one. Kita terlupa guys. Kita terlupa. Syaza sorok kat tepi eh. Ni sebenarnya nak makan. So, this one kita ambil sim dulu. Kat satu je. Oh, tada. Dalam ni ada berapa paket eh? Ada 6 paket. 6 paket. Oh, dia letak satu-satu je lah sebelah-sebelah je biskut dia. Oreo Cadbury. Tada. Oh, I teringat kawan Safa dulu. BFF kawan kita dia. Lah. Oh, kawan kita? Haa, kawan kita. Oh, yelah. Kita dulu kan lain kelas. So, kawan kita orang dulu ada jual Oreo salad coklat juga macam ni. Tapi dia coklat. Punya sedap gila. Dalam tu Oreo, lepas tu dia salupkan coklat yang betul-betul tebal. Ni nipis dia macam sekadar celup kan. Yang tu dia yang tebal tu dia jadi macam siap buat. Dia macam jadi coklat cube. Habis bentuk bulat and then dia ada bentuk-bentuk lah kan. Ada mama, bentuk rose. Mak dia jual RM1 satu batang. Satu bungkus lah, mana ada batang. Bungkus. Dia bungkus. Sama lah. Sama ada celup. So dulu, Bondo bagi RM3. RM1 beli dia punya, RM1 makan kat kantin nasi lemak, RM1 simpan. RM1 simpan, ya. Kadang-kadang tak simpan, beli jajan kat luar. Ya, beli jajan. Balik tu beli jajan kat luar, kat luar sekolah. Di sekolah rendah lah, sekolah rendah. Kat kedai pondok. Gitu. Sampai kedai pondok. So. Ya. Oreo ni patut kena ada kat Malaysia. Tak manis sangat. Korang boleh tak kat gambar. Nanti korang pergi sana korang boleh beli. Kat kedai Daud. D-A-W-O-O-D. Daud. Mana-mana supermarket ada kot. Ben Daud. Tapi tak tahu lah Daud tu. Dekat Masjid Nabawi tu orang kata oh kalau nak pergi supermarket pergi Daud. Ben Daud. Ben Daud. Oreo Cadbury tu Safari Red 10 per 10. Sedap, tak manis. Lain dari lain. Yang paling rare siapa pernah rasa yang this one dengan ni? Ni paling Ni paling tak boleh terima. So korang kena try. Korang kena challenge lah dibalik korang untuk paling, habiskan. Paling Chaza suka this one. Saya suka yang ni. Gula-gula Pak Soju ni. Ni paling sedap. Sumpah korang kena try. Tapi 7-Day ni memang sedap lah. Benda sana sedap. Bila rasa kat Malaysia macam tak terasa nak makan 7-Day pun. Kita orang tak pernah try pula 7-Day dekat Malaysia ni. Nanti balik kita orang try. Okay. So sampai sini saja video kita kali ni. So jangan lupa untuk subscribe, like and share dua-dua. Jangan lupa untuk turn on notification macam biasa. Okay. See you guys in the next video. Bye-bye. Bye. Sayangi. Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless. Thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless. Anxiety's infectious.